Oh, naik kulit itu. Jangan lah. Thank you.
toy shop. Kena nak main look. Ya. Ha? Dah look ah. Ya. Ya, leceh. Tapi sedap. Ikut kau ah. Mungkin tak sedap, tak layan.
Oh.
first blessing. Boleh? Aje, kau main C A G F. Kau biasa, kau biasa. Suara clean, gitar clean, kau biasa C A minor. C A minor G F. Thank you.
Yeah.
jawab. Tak nak. Jawab. Hantar gambar. Mereka tu Muslim something.